Hai murid-murid, inilah Cikgu Hugh. Mari kita belajar bersama-sama. Buku teks tahun 3, unit ke-15, muka surat ke-91. 好, 小朋友们, 现在我们来看一下三年级的马文课本第15个单元, 第91页。 Pelihara warisan, pelihara warisan, 维护遗产, 维护遗产。 Inilah bangunan tradisional orang Melayu. Dan bangunan ini merupakan warisan negara kita. 好, 小朋友们, 这是马来人的传统屋子, 然后呢, 这是我们国家的遗产。 Kemukakan seorang, 提出问题, kita mesti tahu caranya untuk mengemukakan seorang. 好, 小朋友们, 我们必须要懂得学习如何提出问题。 Bangunan tradisional, bangunan tradisional, 传统的建筑物, 传统的建筑物。 Inilah soalan yang dikemukakan oleh murid lelaki ini. 好, 这是这位男同学所提出的问题。 Apakah bangunan ini, cikgu? Apakah bangunan ini, cikgu? 老师,这是什么建筑物呢? 老师,这是什么建筑物呢? Inilah jawapan daripada guru mereka. Ini rumah penghulu Abdul Ghani. Ini rumah penghulu Abdul Ghani. 这是阿杜甘尼村长的屋子。 Inilah respon yang tidak lengkap daripada ketiga-tiga murid ini. 这是这三个学生们的不完整的回应。 Jadi kita mesti melengkapkan ayat-ayat ini. 所以呢,我们必须要找出这三个学生所回应的完整的句子。 Jom lihat jawabannya. 让我们来看一下答案吧。 Rumah ini terletak di Merlimau Melaka. Rumah ini terletak di Merlimau Melaka. 这屋子位于马六甲的 Merlimau. 好,小朋友们,你们要跟着那个老师说 rumah 也行, 如果你们要写 bangunan 也行了。 Rumah 是屋子, bangunan 是建筑物。 Rumah ini dibina pada tahun 1894. Rumah ini dibina pada tahun 1894. 这屋子呢是建于1894年. Rumah ini merupakan antara rumah tradisional Melayu yang tertua dan tercantik di negara kita. Rumah ini merupakan antara rumah tradisional Melayu yang tertua dan tercantik di negara kita. 这屋子呢是马来传统屋子里头最古老而且最漂亮的一间. Ayat-ayat ini merupakan respons daripada ketiga-tiga murid ini. 好,这三个句子呢,就是这三个学生们所给予的回应. Jom lihat perbendaharaan kata. 好,让我们来看一下生字吧. Pelihara warisan, 维护遗产. Kemukakan soalan, 提出问题. Bangunan tradisional, 传统建筑物. Penghulu, 村长. 好,小朋友们,今天我们的课文朗读就到这里结束啦,谢谢。